Kementerian Kesihatan KKM menafikan mesej yang tular konon pihaknya mengarahkan Ketua Jabatan Klinikal untuk mengenal pasti pegawai perubatan kontrak yang tidak hadir bertugas pada 1 Julai ini. Ketua Setiausahanya, Datuk Muhammad Syafiq Abdullah sebaliknya menjelaskan mesej kepada Pengurusan Jabatan Kesihatan Negeri JKN itu mencakupi beberapa intisari penting lain. Menerusi satu kenyataan semalam, beliau berkata ia termasuk penekanan mengenai usaha KKM mendapatkan bilangan jawatan tetap yang memenuhi konsep right sizing atau menepati keperluan. Selain itu, ia turut menyentuh isu perbezaan gaji pegawai perubatan kontrak dan tetap telah diselaras dengan kelulusan Kabinet tahun lalu. Kontrak jangka panjang juga dicadangkan bagi membolehkan pegawai terlibat dapat meneruskan program ijazah sarjana dan kesesuaian tajaan beasiswa. Perkara itu bagaimanapun, kata beliau, masih di peringkat rundingan. Beliau turut menjelaskan kontrak pegawai perubatan masih disambung dengan perbincangan mengenainya masih berjalan bersama Jabatan Perkhidmatan Awam serta Kementerian Kewangan.